Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini kita akan sambung kepada latih diri 8.4 Ok soalan 1 Vector AB sama dengan 5A PQ sama dengan 20A Ok sekarang kita nak ungkapkan AB dalam sebutan PQ okay, ok syarat dia kat sini Dia kata AB adalah selari dengan PQ Ok perkataan selari ini adalah keyword yang kita nak gunalah Okey, untuk pengetahuan kamu, bila dia kata saja selari, okey, awak kena tahu A sama dengan B. Okey, vektor A sama dengan K vektor B. Di mana K adalah pemalar. Okey, pemalar tu maksudnya boleh jadi sebarang number lah. Okey, sekarang kita akan buat macam ni. Okey, A, B Lepas tu kita ada pq kan sorry vector okey vector ab nilai dia adalah 5a okey pq nilai dia adalah 20 a okey jadi kita nak apa nama ab dalam sebutan pq maksudnya ab ni kena duduk seorang dan okey kita pun darab silang okey ab sama dengan Ok, yang ni kita permudahkan dia. Kita akan dapat 5 per 2 PQ. Ok. Ok, yang ni kita akan dapat 5 per 20 PQ. Ok, jawapan akhir macam biasa kita kena permudahkan dia. Ok, so vektor AB sama dengan 1 per 4 PQ. Okey, yang penting selari kita kena tahu Vector A sama dengan K vector B Okey, K adalah pemalar Pemalar maksud dia apa? Macam ni lah Sebarang nombor Okey, satu per empat kat sini Okey, untuk soalan nombor dua Dia kata tunjukkan titik LMN adalah segaris Okey, tadi soalan kita selari Tapi soalan ni dia kata segaris Okey, so macam mana kita nak selesai? Okey, sebenarnya perkataan segaris sebenarnya kita boleh guna kaedah yang selari juga tadi. Okey, so macam mana? Kita ada vektor apa tadi? LM dan juga MN. Okey, jadi kita pun tulis. LM. Okey, vektor mesti ada anak panah lah. Okey. Per dengan MN. Okey, vektor LM berapa? 6x per dengan vektor mn kita 18x. Okey, ha, jadi kita boleh selesailah yang ni. Lepas tu dia kata tunjukkan dia adalah segaris. Okey, sama macam tadi. Kita tinggalkan LM sahaja sebelah sini. Jadi, hak ni main belah ni jadi darab lah kan. Okey, MN. Bila kita pemudahkan dia, kita akan dapat 1 per 3. Ni, 6 dengan 18 ni pemudahkan dia. Dapat 1 per 3 mn. Okey, sekarang kita dah ada macam ni. Okey, macam vektor selari tadi kan. Vektor A sama dengan vektor KB. Di mana K adalah pemalar. Sekarang kita dah dapat pemalar kita 1 per 3. Okey, jadi... Kita pun tengok sini ada M sini pun ada M. Jadi kita boleh kata titik M adalah titik sepunya. Apa maksud titik sepunya? Lagi sekali, dua-dua belah ada M. Okey, jadi titik M adalah titik sepunya. Okey, oleh sebab itu kita boleh kata L, M, N. Titik L, M, N adalah segaris. Okey. Sebab apa? Sebab dia adalah titik yang sepunya. Okey. Ha ni sebab dia. Cara sama macam yang nombor satu tadilah. Okey untuk soalan nombor tiga. Okey. Keyword dia apa kat sini? Vector bukan sifar U dan V. Vector U dan Vector V adalah tidak selari. Okey cari nilai M dan N. Okey, bila kita tahu dia tidak selari. Okey, jadi kita boleh kata macam ni. Kalau kata kita ada hash A sama dengan hash, sorry, KB. Contohlah, kita ada vektor A, kita ada vektor B. Tapi dalam kes kita untuk soalan A, kita ada vektor U, kita ada vektor V. Okey. Di mana hash dan K tu pemalar. Okey, tapi hash... Bila dia tidak selari, kita boleh kata H dan juga K adalah sama dengan kosong. Bila saya tulis macam ni, awak kena tahulah. Maksud dia H sama dengan kosong. K sama dengan kosong. Okey, ni kita akan buat bila bila vektor tersebut adalah tidak selari. Okey. Jadi, awak tengok ni. Sekarang vektor kita adalah vektor U. Dia kata tadi kalau tak selari, H sama dengan kosong. Okey, sama dengan kosong. So, kita akan anggap yang ini adalah H kita lah. Jadi, kita tulis. Okey, 4M tambah 3 sama dengan kosong. Satu. Lepas tu, yang ini. Okey, yang ini kita akan tulis N tolak 7 sama dengan kosong. Okey, maksudnya kita kena buat dua penyelesaian. 4M sama dengan negatif 3. So, M kamu sama dengan negatif 3 per 4 lah. Okey. Satu. Okey, yang kedua belah ni. N tolak 7 sama dengan kosong. So, N awak sama dengan 7. Terus selesai. Okey, kita tengok sedikit soalan 3B. Okey, soalan 3B soalan yang sama kan. Cuma. Okey, cuma apa? Cuma. Okey, cumanya dia bagi macam ni. Bentuk macam ni kat kita. M tambah N tolak 1 sama dengan U. Vektor U tolak kurungan M tolak 2N tolak 10. Vektor V sama dengan kosong. Okey, untuk soalan macam ni. Soalan B. Tadi kita kata apa? Bila vektor tersebut tak selari, dia jadi macam ni. Yang pertama sekali kita kena asingkan vektor A dan vektor B. Okey? Soalan A senanglah kita boleh terus selesai sebab apa? Sebab dia dah asing. Vektor U duduk sebelah, vektor V duduk sebelah. Jadi kita boleh selesaikan. Okey, ambil hak depan ni samakan dengan kosong. Ambil yang ini samakan dengan kosong. Sebab apa? Boleh buat terus sebab dia dah asingkan. Faham? Tuntut tu soalan 3A. Untuk soalan 3B, dia duduk sekali. U duduk belah kiri, V pun duduk belah kiri. Asing ke lagi tu? Dok lagi kan? Okey, jadi kita kena asingkan dulu. Macam mana? Okey, so asingkanlah. Satu duduk belah kiri, satu duduk belah kanan. Okey, kalau saya buat, saya dapat macam ni lah. Okey. U duduk belah kiri, V duduk belah kanan. Jadi, kita pun boleh sambung guna yang ni pula. Okey, yang depan ni H, H kan duduk depan vektor sebelah kiri kita kan. Okey, so kita anggap yang ni lah. Kalau dalam case untuk soalan B, kita akan anggap yang ni. Okey, M tambah N tolak 1 sama dengan kosong 1. 1 yang belah kanan, M tolak 2N tolak 10 sama dengan kosong. Okey, yang ni dia panjang sikit sebab apa? Sebab dia ada dua pemalar. M dan N yang kita tak tahu. Tapi tak ada masalah ni awak. Okey, jadi kita pun buatlah. M tambah N. Okey, ataupun kita... Hmm, macam inilah. Jadikan M kita perkara rumus. M sama dengan... Negatif. bawah main belah ni positif kan? Okey, so positif satu tolak N. Okey. Okey, yang ni kita anggap yang ni persamaan pertama. Yang ni kita anggap persamaan kedua. Sekarang daripada persamaan pertama kita bentuk persamaan ke tiga. Okey. Sekarang tiga kita nak ganti dalam mana yang kita tak guna lagi. Okey. So kita akan ganti dalam persamaan kedua lah. Jadi kita akan dapat M kita ganti kat sini. Satu tolak N. Tolak 2N, tolak N. 10 sama dengan kosong. Okey, 1 tolak 3N tolak 10.